Okay, Assalamualaikum. Good morning everyone. Harap semua orang sihat. So, kita dah masuk week 8, dah minggu ke-8 sekarang. Tapi tak ramai juga lagi yang dah masuk kelas. Makin lama makin lambat semuanya masuk kelas. Okay, so 3 weeks more to go sebelum mid-sem break. Kita mulakan kuliah untuk minggu ni sambung last week punya part composite function. Okay, and then last week kita dah buat dah on how to find composite function. Saya dah explain dah we have two different notation. Make sure jangan confuse between apa hari tu, kejap Okay, jangan confuse between composite notation and multiplication punya notation. And then kita dah buat example on how to find composite function. Okay, for today kita sambung lagi sikit part about composite is kalau dia dah bagi the composite function itself and then one of the function pun dia dah bagi, we have to find another function. So, example 6, we have the function of fx equal to 2 plus x squared and then we have to find gx if fg dia dah bagi. Itu maksud saya tadi, composite function itself dia bagi, one of the function pun dia bagi, another function we have to find. Okay. So, kita rewrite semula apa yang ada. Fgx is basically 2 of x squared minus 1. And then since kita nampak kat situ Fgx maksudnya G dia akan masukkan kat dalam F. Itu yang kita akan rewrite. So we have 2 plus Gx squared equal to 2x squared minus 1. Saya tak ada buat apa kat situ. Sekarang ni tunjuknya ibarat G kita substitute dalam F. Because kita compositekan dia. So, X yang ada dalam Fx tu kita ganti sebagai Gx. Now, since our question want to find Gx, kita rearrange je lah jadikan Gx sebagai tajuk. So, rearrange this, we will have Gx squared is basically 2x squared minus 3. So, finally, our Gx would be set of 2x squared minus 3. Sebab kita pindahkan kuasa, jangan lupa in front of our set mesti ada plus minus. Okay, itu satu pattern. Dia dah bagi composite, tapi dia dah bagi composite function yang luar. Maksud saya yang luar, yang depan lah. Gx dia kat dalam, Gx dia tak ada, kita kena cari Gx. So, substitute and then rearrange, make it as our main terms lah. Sebagai main topik dia, kita susun. Okay, another pattern, kita pergi example seterusnya. Dia dah bagi juga satu function, but terbalik. Dia dah bagi function yang belah dalam, fx dia dah bagi, gx yang kat luar ni kita kena cari. Okay, so first step sama juga, kita gantikan apa yang ada. Saya salin semula. First we have g of fx equal to 1 over x squared. So gantikan fx, we have g of 2 plus x squared equal to 1 over x squared. Okay, kalau macam tadi, function tu kita susun je lah sebagai tajuk. Problem kita sekarang, kita nak jadikan dia ni gx tapi dalam bracket tu ada 2 plus x squared. Kita tak boleh nak simplify macam biasa because this is basically composite situation. So tak boleh tiba-tiba saya nak pindahkan g, nak reduce sampai dalam tu tinggal x. Tapi tak boleh buat proses biasa sebab this is composite punya situation. Okay, so in order to do that, kita kena let dulu yang dalam bracket S1 unknown. Okay, apa yang saya buat, saya let dalam bracket S1 unknown. So, saya let U lah. U S2 plus X squared. And then kita rearrange until dapat X sebagai tajuk. Sebab kita nak dapatkan GX kan. So, kita kena susun jadikan X sebagai tajuk. So, rearrange this. X squared would be U minus 2. So, X akan jadi set of U minus 2. Ada plus minus lah. Okay.
So dah dapat tu, kita dah bolehlah gantikan everything in term of U. Sebab tadi kita nak dapat dalam bracket tu ada single unknown je. So G of U is basically 1 over X tu kita gantikan dalam sebutan U. So we have set of U minus 2. Ada plus minus the whole thing squared. Okay, simplify this up. 1 over U minus 2. Tapi soalan kita nak suruh cari GX, dia tak nak cari GU kan? So kita kena tukarlah balik unknown tu. So finally our GX is basically 1 over X minus 2. Okay, so this is the second pattern. Function yang kat dalam kita ada, function yang kat luar kita kena cari. Okay, kita cuba lagi satu soalan. So, we have fx. Lepas tu function g kena cari if f gx is 6x plus 11. Okay. So f of gx is 6x plus 11. F dah ada, kita gantikan g kat dalam f. So kita akan dapat set of gx minus 1 equal to 6x plus 11. And then since kita nak cari gx itself, so kita jadikan je lah gx sebagai tajuk. So gx minus 1 is 6x plus 11 squared. So finally our gx is 6x plus 11 squared plus 1. Nak lagi cantik, kembangkan lah. So we will get here 36x squared plus 11 squared times 6. 132x plus 122. Saya kembangkan je tu. Saya buka bracket squared. Okay, settle. This is one pattern. Okay, last one. So ini situation dia terbalik Kita dah ada function kat dalam. Function yang kat luar gx tu kita kena cari. So first step, salin semula dan gantikan apa yang kita tahu. Okay, now kita akan ganti f dalam function. So g of 2x plus 1. Ingat ini situation composite. So kita tak boleh nak buat apa-apa dah, tak boleh gerak. Tapi target kita nak tinggalkan single unknown kat dalam bracket. 2x plus 1 tu kita nak tinggalkan jadi x je. So in order to do that, kita kena letkan apa yang ada dalam bracket as one unknown. Saya let dia sebagai u. Macam tadi. Awak nak let sebagai huruf lain pun boleh, tak kisah. And then kita susun u sebagai tajuk. So in this case, u be equal to, u pula sebagai tajuk. X sebagai tajuk. So x will be equal to u minus 1 over 2. So now, ganti semua in terms of u. So g of u would be equal to 1 over u minus 1 over 2 minus 1. Tak boleh tinggal macam ni lah, tak cantik tu. Itu bentuk fraction yang tak proper kan. Sebab we have fraction on denominator part. So kena simplify lah bahagian bawah tu. Saya darab silangkan dulu yang bahagian bawah. So we get u minus 1 minus 2 over 2. And then kita boleh flip over, dapat 2 over u minus 3. Okay. Dah dapat cantik macam tu. Sebab final answer must be in term of x. Kita change back everything in term of x. So our gx equal to 2 over x minus 3. Dalam soalan kita tengoklah dia ada letak syarat kan. X tak boleh sama dengan 1. Kenapa? Sebab denominator punya reason. So final answer pun kita boleh letak syarat lah. Because x minus 3 maksudnya our condition here, x cannot be equal to 3. Okay. So settle about composite function. Kalau ada apa-apa nak tanya bagi tahu. Kalau tak ada saya proceed. Ni kalau dalam exam kita tak buat X
X not equal to 3 tu tak dapat markah ke? Depend. Biasanya tak adalah dia minta. Tapi depend soalan lah. Kadang-kadang soalan minta syarat, kena tahulah syarat apa nak letak. Kalau soalan tak ada minta syarat, tak letak pun tak apa. Okey, settle untuk composite. Hari ni sebelum mungkin kita nak habiskan topik ni. Sebab esok cuti. So esok dah tak ada kelas. Kita masuk next part. Inverse function fungsi songsang. Okay. Fungsi songsang ni konsep dia senang je. Kalau kita dah faham macam mana nak sketching graph, macam mana nak cari domain and range, then kat part ni kita tak akan ada problem. Okay. So, how do we determine inverse function ataupun how to confirm that our function has an inverse? So, in order function tu ada inverse, syarat dia mesti one-to-one function. One-to-one and on-to function. Sorry, tertinggal. Okay, itu ayat dia kat atas tu. So, maksudnya kat sini, kalau function tu bukan one-to-one and on-to, confirm function tu takkan ada inverse. So, macam mana kita nak buktikan function tu one-to-one? Itu yang kita dah buat last week. We have two options. It's either you use graphical approach, which is horizontal line test, ataupun kita kena guna algebraic approach yang fx1 equal to fx2 implies x1 equal to x2. Okay. Ini ada dua. Kita kena pilihlah mana yang awak rasa sesuai kat sini nak guna, tak kisah. Okay. And then how do we find inverse? So, cara kita nak cari inverse, kita akan guna formula ni. It's fixed, sentiasa guna. Dia tak sama sikit saya rasa kalau masa sekolah awak belajar leg Y. Okay, kita tak pakai leg Y kat sini. Kita akan guna F inverse equal to X. Compositekan F inverse inside X. Okay, itu kejap lagi kita practice banyak kali. So, after this memang kita kena pakai cara yang ni. Okay, and then last part, how to determine domain and range. So, relation ni pun awak kena hafal. So, our relation, domain of original function would be equal to range of inverse function. Domain akan sama dengan range inverse. And last one, range of original akan sama dengan domain inverse. Pairing dia terbalik macam tu. Domain sama dengan range inverse, range sama dengan domain inverse. Okay. So, 3 item ni semua biasanya dia akan combine dalam satu soalan lah. Okay, so this is our question. Kita ada 5 function here. Determine whether the following function has an inverse. Itu soalan pertama. Dia suruh check dulu. Check dulu dia ada inverse ke tak. Hence, find the inverse. Kalau dia ada inverse, barulah kita boleh cari apa inverse function tu. Sketch the graph on the same coordinate. Maksudnya dalam satu paksi yang sama, kita kena lukis dua-dua graph tu. Sebab tu tadi saya kata graph kena expert dah kat sini. And then last part, state its domain and range. So daripada graph, dah teori lah nak tengok domain dengan range. Kalau itu lagi masih blur, then awak akan stuck kat sini. Okay, so macam mana nak buktikan ada inverse? Yang saya cakap tadi lah, kita mesti show our function is one-to-one function. Okay, kita pergi the first question. We have fx equal to 3x plus 2. X is element of R. Maksudnya dia nak bagi tahu kat sini, x tu real number. Bila ada syarat dalam soalan macam ni, automatically we know that is our domain. Cara penulisan dia je lain. Ini sebenarnya domain. Dah bagi free mark lah. Jawapan dia dah bagi dah. Okay. So macam mana nak buktikan dia one to one? Hari tu kita dah belajar ada 2 cara. Saya pakai algebraic lah yang kat sini. Lagi cepat. So fx1 equal to fx2. And then we introduce the function. So we will have 3x1 plus 2 equal to 3x2 plus 2. Now you can use any mathematical process until we get x1 equal to x2. So we have to minus 2 on both sides and then divide by 3. Okay, dapatlah apa yang dia nak. So kita dah boleh buat conclusion. Fx1, ni sama macam conclusion yang itulah. Fx2 implies x1 equal to x2. So fx is one-to-one function.
Cuma kita kena tambah lagi lah. Soalan bukan nak suruh show one to one. Soalan nak suruh ada inverse. So, fx has an inverse. Okay. So, itu kaitan dia. Bila dia implies, confirm dia one to one. Bila dia one to one, baru kita boleh buat conclusion dia ada inverse sekarang ni. Settle first part of our question. Kita dah buktikan dia ada inverse. Now, how do we find the inverse? So, ingat bila nak cari inverse dia, kena guna formula F inverse equal to X. So, every X in our original function sekarang kita gantikan dengan F inverse. Kita akan dapat 3 F inverse plus 2 equal to X. Saya ganti je. X tu saya ganti sebagai F inverse. Now, kita rearrange jadikan F inverse sebagai tajuk. So, 3F inverse equal to X minus 2. So, finally, our F inverse of X here, X minus 2 over 3. Okay. Itu cara kita cari inverse. Mungkin masa sekolah ada orang dah pakai cara ni ataupun ada orang belajar guna cara let Y. Tapi dah boleh lupakanlah cara let Y tu. Kita nak cari inverse now kena pakai FF inverse. Untuk higher level macam university level memang dia akan pakai cara yang ni lah. Dia dah tak pakai dah cara let tu. Okay. Kita dah settle cari inverse. Next part we have to sketch the graph. Okay. Ini sekadar graph linear. Patutnya tak ada problem. Saya proceed. Kita nak lukis graph. Ni awak masuk kelas lambat ni. Terlajak tidur ke? Oh, tak cantik lah pula paksi saya. Okay. Paksi jangan lupa mesti label. So now the first function tadi kita ada 3x plus 2. Dah nak lukis graf linear semua orang terror lah saya rasa. Tak ada masalah kat sini. So syarat penting kita, bila melibatkan linear is just our intercept. Carilah bila x intercept dapat apa. Bila y yang intercept awak dapat apa. Okay. Dah settle kat situ. Saya ganti je x0, y0. Kita dah boleh start sketching our graph. Okay. Make sure intercept must be label. Yang ni jangan tinggal. So we have 2 dengan negative 2 over 3. Something like this lah. Ini our fx. Okay. Itu baru graf pertama. Okay, next. Kita kena lukis function inverse dalam paksi yang sama. Okay, bila nak start lukis inverse ya, the first thing yang dia akan check is awak mesti ada mirror. Tempat kita nak pantulkan graf tu. And our mirror mesti fix garisan y equal to x. And mirror most of the time memang, bukan most of the time lah, it's fixed shape. Dotted line kat situ. Itu yang saya lukis sekarang. Y equal to X. So this is our mirror. Tempat kita nak pantulkan graph. And then after that kita barulah boleh lukis kita punya inverse graph. So bila apa yang terjadi kat inverse, kita sekadar pantulkan je lah. Dekat mirror yang ada tu, intercept dia akan jadi terbalik. So saya lukis sekarang intercept dia dah terbalik. Okay, lebih kurang macam tu. Apa yang maksud saya terbalik? Kalau tadi y-intercept dia 2, sekarang automatically x-intercept yang akan jadi 2. Kalau tadi kita punya x-intercept is negative 2 over 3. Now our x-intercept akan jadi negative 2 over 3. Itu yang dia akan check lah. Awak nampak obvious kat situ intercept kita akan terbalik. X akan jadi Y, Y akan jadi X. And then jangan lupalah label graph sebagai F inverse. Okay.
Settle dah graph. Last part, we have to state the domain and range. So, untuk domain dengan range, kita macam biasalah tengok graph ada stop di mana-mana ke tak. Untuk domain, from left to the right. Untuk range, daripada bahagian bawah ke atas. Kat sini, obviously, linear. Dia tak ada stop kat mana-mana kat situ. Automatically, this would be real number. So, saya tulis terus jawapan je. Domain is basically negative infinity up to positive infinity. And this is basically equal to yang kita mention tadi, range of F inverse. And then range for F is the same, negative infinity up to positive infinity, and this is the same as domain of our inverse function. Kat sini tak nampak beza sangat lah sebab semuanya negative infinity, positive infinity. Okay. Settle the first question. Soalan yang paling simple sekali sebab dia sekadar linear function. Saya pergi soalan seterusnya. Kita masuk quadratic function. X squared plus 4x plus 1 equal to, X is element of R. Sama jugalah dia nak bagi tahu ini sebenarnya domain kita. Soalan kita tak ada apa-apa syarat lain. So, kita terus buktikan macam mana nak buktikan yang ni. Yang kali ni saya nak guna graph lah pula. Sebab saya rasa guna graph lagi cepat sikit kot. Okay, so ingat when it comes to quadratic, before you start sketching the graph, kita kena tukar dalam bentuk CTS form. Kalau tak, awak tak nampak dia punya minimum point ada kat mana. So here, our GX akan jadi X plus 2 squared plus 4 plus 1. So plus 5. Minus 5. Plus 4 minus 4 minus 3. Saya yang salah kira. Okey, kita dah jadi bentuk CTS. Now kita dah boleh start lukis graph. So kat situ minimum point kita akan jadi negative 2, negative 3. Dan awak dah boleh lah lukis graph tu. Alright. So from the graph, how do we check our one-to-one function? Kita mesti buat horizontal line test. So lukislah satu line parallel to x-axis. Sebab kita nak horizontal. So from there, our conclusion, HLT, horizontal line test, intersect at 2 point. So our GX is not one-to-one function. Tulis ayat penuh-penuh saya guna ayat shortcut kat situ. Okay. So bila dia not one-to-one, kita terus boleh buat conclusion GX has no inverse. Okay, habis dah cerita. Bahagian lain-lain dalam soalan tu semua kita dah tak boleh jawab lah sebab soalan dia tadi buktikan dulu dia ada inverse, lepas tu baru cari inverse. Sekarang ni kita dah buktikan dah dia memang tak ada inverse. GX has no inverse because it's not one-to-one function. So dah tak payahlah. Kita dah tak boleh cari inverse, kita dah tak boleh nak lukis graf ni yang ada inverse. Tak logik kat situ. Bila dia fail je the test, automatically inverse tak wujud. Itu untuk case quadratic. Settle untuk quadratic. Saya pergi seterusnya. Set of x minus 2. So, x must be at least 2. Itu domain juga tu. Nanti kita check kejap lagi. Betul tak? Ini sama dengan domain yang kita tampak kat dalam graf. Okay. So, kita nak buktikan ini ialah one-to-one function. Saya pakai algebraic kat sini sebab tu saya rasa lagi cepat. So, we have hx1 equal to hx2. Set of x1 minus 2 equal to set of x2 minus 2. In order to get rid of our set, we have to square both sides.
So dapatlah x1 minus 2 equal to x2 minus 2. So we can plus 2 on both sides. Dapatlah x1 equal to x2. Ni awak dah expert lah patutnya kan. Kita dah buat banyak kali minggu lepas. And then buat conclusion penuh-penuh. Jangan lupa. So hx1 equal to hx2 implies. Because of that, hx is one-to-one function. Sebab dia one-to-one, baru boleh buat conclusion. Hx has an inverse. Okay, settled. Now, kita nak kenalah cari apa inverse tu. So, jangan lupa formula saya cakap tadi. Dia original, darab inverse sama dengan x. So, kita ada h. H inverse equal to x. Ini kita punya statement. So, gantikan H inverse kat tempat X. So, kita akan dapat set of H inverse minus 2 equal to X. Now, kita rearrange jadikan H inverse as our main term. So, we have H inverse minus 2 equal to X squared. So, finally, our H inverse is X squared plus 2. Okay, dah settle. Bila dah berjaya cari inverse, now kita dah boleh start sketching our graph. Okay, kita proceed lukis graph. Bila ada graph kat sini, ada kuadratik dengan set, lukis yang original dululah. Itu lagi senang, baru kita lagi senang nak pantulkan dia. Sebab nanti kuadratik tu kalau kita lukis tak pantul, ada something wrong kat sini yang kita tak nampak. So, saya lukis side dengan set dulu. Set of x minus 2, dia bersama-sama kat dalam set. So, inside set kena equate to 0 ataupun at least 0. Itu syarat untuk set. Sebab tu kita akan dapat x is at least 2. So, graf akan bermula dekat 2. And then, pantulkan. So, saya lukislah. This is our hx. Okay, next. Because kita kena lukis inverse, mulalah letak mirror. Mirror its fixed dotted line. Y equal to x. Okay. Lepas tu kita dah kena lukis dia punya inverse function. Kita pantulkan je apa yang ada. Sebab tadi x yang bermula kat 2. Sekarang maksudnya y yang akan mula dekat 2. Lepas tu follow the shape lah. So kita akan dapat half of quadratic kat sini. And this would be our H inverse. Okay, settle. Bila dah settle, last part of the question, kita kena cari domain and range. Okay, so for domain of original DH, nampak kat graf kat situ, awak tengok graf biru tu, harapnya nampak graf biru saya, ataupun dah ada syarat dalam soalan dah. At least 2, so kita dah tahu dah dia mesti 2 goes to infinity. And automatically this will be equal to range of H inverse. Okay. And then range of original function. Kita kena tengok fokus kat graf biru je. Graf bermula dekat 2. Tapi ingat range mesti value of y. So if kita tarik pergi paksi y, dia bermula dekat 0. So our range would be 0 goes to infinity. And this would be domain of our inverse function. To make sure everything is correct, awak check baliklah jawapan awak tally tak dengan graph. Kalau tally dah betul lah tu. Kalau ada nombor yang pelik-pelik, something wrong lah tu.
Okay, so bila kita tengok kat sini, kita nampak domain of H inverse sebenarnya ada syarat kan? 0 up to infinity. Okay, so kat jawapan inverse kita tadi, function tu, saya patah balik naik atas. Kat sini, inverse punya, kita kena tambah sendiri syarat tu, x at least 0. Sebab awak dah nampak kat graf dah. Kalau kita tak letak syarat tu, dah jadi tak logik. Sebab tadi kita dah buktikan kuadratik sebenarnya tak ada inverse. Dia akan ada inverse bila kita ada syarat tambahan kat belakang ni. Itu mesti syarat wajib untuk kuadratik lah. Quadratic only has an inverse ataupun dia menjadi inverse kepada set in case ada syarat kat belakang tu. Graf kita dah jadi separuh kuadratik sebenarnya. Selagi dia bukan separuh kuadratik, maksudnya tak ada syarat, dia takkan ada inverse. Macam soalan B tadi. Sebab tu kita terus buat conclusion tak ada inverse sebab tak ada syarat. Okay, yang ni memang kena letak. Saya starkan tu. Okay, settle soalan untuk set. Graf dah settle. Kita pergi seterusnya. Kita ada graf kubik. Negative x cube plus 5. Okay. Yang ni kita pakai graf lah ya. Nak buat cube-cube ni panjang cerita. Okay, saya lukis graf dulu. We have x-axis, y-axis plus 5. Maksudnya graf kita akan naik ke atas. Dia punya turning point yang akan pergi dekat 5. And then because it's negative, so graf kita akan jadi graf terbalik daripada original. So, something like this lah graf tu. 5. So, how do we show this is one-to-one? Kita lukis je satu horizontal line test. Sebab dia intersect at one point. So, this is one-to-one function. Sebab dia one-to-one, kita baru boleh buat conclusion. Px has an inverse. Okay. Settle. Now, kita kena cari apa inverse tu. So, using the properties ataupun formula tadi saya dah bagi tahu. So, P inverse equal to X. Substitute P inverse inside function. Now, we have negative of P inverse cube plus 5 equal to X. Susun P inverse sebagai tajuk. So, we have negative P inverse cube equal to X minus 5. So, finally, our P inverse cube is 5 minus X. Kita dapatlah P inverse of X is actually cube root of 5 minus X. Okay, dah settle. Now, kita kena pula lukis graf. Okay. Kalau tadi boleh pilih nak lukis set dulu ke, nak lukis kuadratik, awak boleh nampak sekarang ni. Kalau kubik, memang awak kena lukis graf original dululah. Memang kena lukis PX dulu sebab itu negatif kubik. Kita dah buat pun tadi kat part first tu. Kalau nak lukis inverse dulu, cube root, awak tak ada belajar pun macam mana nak lukis graf cube root. Melainkan awak pergi tengok kat apps, nampaklah cube root tu macam mana. Okay. So, lukis paksi. Paksi saya. Tangan hari ni mengarut lah. Alright. Lukis dulu graf cube root tadi. So, negative x cube plus 5. Yang ni tak ada masalah. Cuma sekarang kita kena carilah pula x intercept tu y equal to 0. Saya tulis semula. So kat situ akan jadi cube root of 5 lah. Kita lukis mirror, jangan lupa y equal to x. Okay. Next, kita kena pantulkan. Mirror saya pun tak apa nak tegak, harap difahami lah y equal to x kat situ. Okay, now kita kena pantulkan graf kubik ni.
intercept dia dah jadi terbalik. Kalau tadi dia intercept dekat y-intercept dekat 5, sekarang x-intercept yang akan jadi 5. Kalau tadi dia punya x-intercept cube root 5, sekarang y-intercept yang akan jadi cube root of 5. Okay. Saya bagi 20 saat, 10 ke 20 saat, cuba awak try dulu lukis sendiri. Kejap lagi kita tengok shape awak lukis sama tak dengan shape saya lukis. Sebab ni saya rasa macam menarik untuk dipantulkan. Nak tengok imagination awak okey ke tak untuk mirrorkan our image. Mirrorkan the graph. Okey. Saya dah lukis dah graph inverse saya. Salah lah tadi. Soalan ni bukan F kan. Soalan ni apa? P. Salah label. So, original graph yang saya lukis colour hijau. Dia punya inverse yang saya lukis colour biru. And then kalau kita nak tahu position kita betul ke tak lukis tu, nampaklah awak boleh mapkan tu, dia mirror to each other. And then kalau graph tu bersilang macam ni, persilangan tu mesti berlaku kat tempat mirror. Mesti langgar dekat y equal to x. Situ yang dia akan intersect lah untuk those graph. Kalau dia bersilang. Possible je graph tak bersilang. Macam soalan sebelum tadi kan, kita buat dia tak lukis bersilang. Macam ni dia akan bersilang, dia mesti bersilang dekat mirror. Okay. So, untuk last part domain and range, kita nampak kat situ graph tak ada berhenti kat mana-mana langsung. And then saya pernah bagi tahu pun kalau tak ada apa-apa syarat dalam soalan, confirm this is real number for every single thing. So, domain of P is negative infinity up to positive infinity. So, this is equal to range of our inverse function. Range of original sama juga negative infinity up to positive infinity, and this equal to domain of inverse function. Okay. Settle. Kita masuk last function untuk inverse. Reciprocal. So, our function is 2 over x. X is element of real number except 0. Itu pun sebenarnya domain lah, dia dah bagi tahu dah kat situ. Okay. Kita pakai cara algebraic lah di sini ya. So, qx1 equal to qx2. Saya cross multiplykan je nak hilangkan fraction. And then both side divided by 2. Dapatlah show. Benda ni sebenarnya kalau dah faham konsep dia tak ada masalah. Soalan tukar-tukar function pun awak takkan ada problem nak jawab. Okay, so qx, xn, inverse. So, now kita nak cari dia punya inverse. Okay, ini soalan perangkap. Q inverse equal to x. Substitute Q inverse into function, kita akan dapat 2 over Q inverse equal to x. Jadikan Q sebagai tajuk, so kita akan dapat Q inverse of x finally is actually 2 over x. Selalunya berlaku macam ni, student dia akan gelabah. Kenapa dapat sama dengan original? Ya, dia memang dapat sama dengan original. Sebab nanti kita tengok kat bahagian graf apa terjadi. So 2 over x is our inverse function. Dia sekarang ni terjadi original dengan inverse ialah function yang sama. Okay. So kita pergi kepada graph. Tulisan saya asyik sengit hari ni. So 2 over x, dia tak ada berlaku plus minus kat mana-mana. Maksudnya ini sekadar basic shape of reciprocal lah. Macam graph 1 over x. Dia tak ada beza kat sini. So kita dah boleh lukislah graph reciprocal seperti biasa. So ingat bahagian atas. Ni kita ada bahagian bawah.
So this is our Q. Dan kalau nak lukis inverse, kita kena letak mirror. Ya, nak tanya soalan ke? Kena tertekan. Tertekan kot. Okay. Macam mana nak lukis ni? Kalau tu kan kita pantulkan kat sini kan. Maksudnya sekarang ni, dia pantul kat mirror tu, dia dapat bahagian bawah graf. So, kalau saya pantulkan kat tempat yang sama, dia dapat graf yang sama lah macam ni. Sebab tu tadi bila kita cari inverse, saya overlapkan tu, graf colour biru dengan colour hijau. Allah. Sebab dia pantul, dia dapat tempat yang sama. Kiri pantul pergi kanan, kanan pantul pergi kiri balik. So, dia tak ada berubah apa-apa. Sebab tu bila cari tadi, kita dapat still the same function. Tak ada apa-apa berubah kat situ lah. Okay. Tak semestinya sentiasa macam ni lah. Kadang-kadang kalau soalan tu ada asymptote dia selain kosong, then kita akan nampak dia punya mirror tu berubah sikit lah sebab asymptote dia berubah. Okay. So, domain dengan range, apa yang dia dah bagi dalam soalan tadi sebab dia semuanya approaching zero. So, domain for this case, domain of Q Apa yang dia dah bagi tahu dalam soalan tu sebenarnya tadi. Saya guna cara tu lah. Real number except 0. And this is range of inverse function. Kalau nak tulis panjang pun boleh lah. Negative infinity up to 0, union 0 up to positive infinity. Ni cara pendek dia. And then range of original, the same thing. Dia tak berubah pun sebab dia approaching paksi kan. And then this is domain of inverse function. Okay. Settle pasal inverse.